Assalamualaikum dan selamat sejahtera. So hari ni kita berjumpa lagi untuk kuliah pengajaran cikgu untuk topik 7, chapter 7, rotation of rigid body. Rotation tu apa? Putaran. Maksudnya sesuatu benda berputar pada satu paksi lah. Contoh yang dekat sini ni crane ni, dia kipas ataupun roda basikal lah, dia berputar pada satu paksi. Maksudnya tengah-tengah tu lah dia punya paksi dia, tengah-tengah ni lah dia punya paksi dia. So dia akan berputar, dia akan rotate pada satu paksi lah. So itu rotation. Okey, untuk topik ini hanya ada satu subtopik sahaja, rotational kinematics. Topik ini ikutkan dia ada 3 subtopik, tapi subtopik yang kedua dan yang ketiga akan belajar lebih mendalam lagi dalam pada tahun depan lah, bila awak masuk dalam PST lah. Okey, 7.1 rotational kinematics. Pernah jumpa perkataan ni kan? Kita jumpa dalam topik 2 ni, kinematics of linear motion. Tapi sekarang rotational kinematics. So, maksudnya dia berkaitan dengan pergerakan. Kinematics dia berkaitan dengan pergerakan lah. Pergerakan. So, ada define. You have to know how to define. Ada angular displacement, average angular velocity, instantaneous angular velocity, omega, average angular acceleration, alpha, average instantaneous angular acceleration, alpha. Dan juga use. So sama sahaja benda, all this 1, 2, 3, 4, 5 things ni, 5 physical quantities. So tadi define, sekarang kena tahu untuk gunakannya lah. Okay, dan C, state parameters in rotation motion. State parameters in rotation motion with their corresponding quantities in linear motion. Write and use. So ini adalah formula yang akan relatekan antara linear, ini adalah linear, dan ini pula adalah rotation. Untuk V pula, ini adalah linear, ini adalah rotation. Alpha untuk A pula acceleration, ini adalah linear, alpha adalah dia punya rotation, angular, dan seterusnya lah. Kemudian solve problem related to rotational motion with constant angular acceleration. So dalam topik 2 kita belajar 3 formula with the constant linear acceleration, tapi sekarang kita belajar constant angular acceleration, sebab ni bab rotation kan, so dia guna istilah angular lah. So ini kalau awak lihat 3 formula ni, ini adalah sama sahaja patternnya dengan linear motion, which is kalau omega kat sini dia adalah V equals to, omega adalah final angular velocity lah. Omega naught pula adalah initial angular velocity. Alpha adalah angular acceleration, dan T time je lah, time. Okey, kenapa time dia tak ada nak tukar angular? Sebab time adalah scalar quantities. Tetapi omega dan juga alpha adalah vector quantity. So dia boleh ada perbezaan termsnya dalam bentuk angular lah. So dekat sini V equals to U plus AT. Yang ni pula, ini diibaratkan seperti S equals to UT plus half AT square. Dan ini pula adalah V square equals to U square plus 2AS. So dekat sini kita boleh nampak lah, kita boleh relatekan S kalau angularnya adalah theta, U kalau angularnya adalah omega naught, V dia punya simbol yang sepadan tetapi dalam bentuk angularnya adalah omega sahaja, dan A adalah alpha.
So tukarkan sahaja tiga formula ini kepada bentuk boleh tukar kepada bentuk linear ataupun bentuk rotation. Okey. Now kita pergi kepada maksudnya lah each five of those tu. So angular displacement theta. So dalam topik ini theta ini adalah angular displacement dia adalah kat sini lah, dia punya angle lah sebenarnya. Dia punya angle. So an angle through which a point or line has been rotated in a specified direction with about a specified axis. Dan SI unit ni adalah radian. Ini perlu bear in mind. So for this topic, theta unitnya adalah radian radian, bukannya degree. So kalau soalan beri awak dalam bentuk degree, apa yang awak kena buat? Awak akan tukarlah kepada radian, unit radian. So dekat sini dia bagi awak diagram. So inilah ya. So ini adalah theta, ini adalah S, ini adalah dia punya jari R. Dan ini formula tadi, dan kita dah jumpa formula ni dalam topik 6 hari tu. S equals to R theta. Theta angle in radian, S adalah arc length dan R adalah radius of the circle. So ini cara nak tukarnya lah. Conversion factor. So satu revolution bersamaan dengan 2 pi radian bersamaan dengan 360 degree. Ini semua dah tahu So sign of convention. So disebabkan angular displacement, ialah displacement adalah vector quantity, so dia ada direction lah, dia ada sign dia, sign positive negative tu. So positive if the rotation motion is anti-clockwise, negative if the rotation motion is clockwise. So ni awak kena ingat positive anti-clockwise, negative clockwise. Okay, angular velocity pula. Ada dua jenis, average dan juga instantaneous. Average angular velocity is defined as a rate of change of angular displacement. Dia sama je dengan average velocity. So dalam topik linear motion, average velocity adalah S2 minus S1 over T2 minus T1. So ini adalah change in displacement over change in time. So samalah, cuma dekat sini untuk angular S menjadi theta, time je lah. So dekat sini nak ingat dia awak ini should have already have in your memory lah benda ni, velocity ni. So kalau bahagian untuk topik angular ataupun rotation, tukarkan sahaja, tambahkan sahaja perkataan angular dekat sini. It's a rate of change of angular displacement untuk average angular velocity. So ini formulanya. In radian, cuba tengok betul-betul. Theta, final angular displacement in radian. Theta 1, initial angular displacement in radian juga. Dan T adalah time. Instantaneous pula, ini tambahkan saja perkataan instantaneous kat depan sini of change of angular displacement. Instantaneous ni lebih kepada differentiate proses mathematic differentiate. So instantaneous ni maksudnya kita nak cari angular velocity ni pada spesifik masa, katakan pada masa 2 saat, berapa dia punya angular velocity. So itu dah namanya instantaneous angular velocity. Ini kita akan jumpa kalau soalan diberi nanti, kalau ada soalan nanti kita go through dia punya contoh soalan lah. Angular velocity is a vector quantity, standard, dan unitnya ni SI unit dia. Untuk angular velocity adalah radian per second. Other unit dia boleh bagi awak dalam bentuk revolution per minute ataupun RPM. Rotation per minute, RPM. So RPM ni kalau awak familiar dengan RPM, dia ada kebanyakan digunakan dalam engine kita lah.
Kalau awak tengok meter kereta tu ada RPM 1, RPM 2, 3, 4 sampai berapa, 5 ke berapa, 8. So maksud RPM lah rotation per minute. So apa jadi kalau soalan bagi awak dalam bentuk rotation per minute ataupun revolution per minute, samalah ni. So awak kena tukar SI unitnya kepada radian per second. So wajib tukar unless soalan minta jawapan V, jawapan omega tu dalam bentuk rotation per minute lah, tapi jarang. Kebiasaannya memang kita tukar terus kepada radian per second. So how to change? So 1 RPM, contoh 1 dekat sini, kalau dia bagi 10 awak jadikanlah 10. So kat sini RPM, rotation per minute. So satu rotation bersamaan dengan dia punya tetanya adalah 2 pi radian per minute. So 1 minit bersamaan dengan 60 saat. So satu rotation bermaksud awak kena darab 1 lah kat depan kat sini sebenarnya. Darab 1 lah kat sini. Tapi 1 kan kita tak tulis. So rotation per minute 2 pi bahagi dengan 60. So dah tekan kalkulator, dapatlah nilainya. Boleh ke tinggal dalam bentuk decimal places? Kalau tak nak buat bentuk pecahan ni boleh sahaja, tak kisah pun. Yang ni kalau 1. Kalau dia bagi, katakanlah dia bagi 15. So dia bagi 15 RPM, rotation per minute. So nak tukar kepada radian per second. So 15 salin sahaja semula. Rotation, satu rotation adalah 2 pi radian. Per minit, 1 minit adalah 60 saat. So tekan kalkulator sahaja, dapatlah unit dalam jawapan dalam unit radian per second. Dia boleh jadi, dia bukan boleh saja per minit, dia boleh juga in terms of hour. Katakanlah dia bagi satu rotation per hour. So macam nak tukar? Kita nak tukar kepada unit radian per second juga. So sama sahaja konsepnya. Satu ni salin sahaja. Rotation, satu rotation darab dengan satu rotation adalah 2 pi. P ni ialah per tu bahagi hour. 1 hour berapa saat? So 1 jam ada 60 minit, dalam 1 minit ada 60 saat radian. So tekan kalkulator sahaja, dapatlah unit radian per second. Okay, dia boleh juga jadi rotation per apa lagi? Rotation per day, rotation per month, rotation per year. Memang boleh ada. Okay, now kita sambung. Every part of a rotation rigid body has the same angular velocity. Directionnya kita boleh guna right hand grip rule. Right hand grip rule maksudnya apa? Tangan kanan. Right hand tu tangan kanan. Grip tu apa? Awak nak grip sesuatu. Kita nak genggam sesuatu. So contohlah awak ambil pensel sekarang, pen awak cuba genggam. So ibu jari awak, your thumb will show direction of omega, angular velocity. Dan curl fingers, empat jari awak yang lain itu akan menunjukkan direction of rotation. So macam mana? Contoh dekat sini, figure 7.2 ni, dia grip ke mana ni? Jarinya, empat jari itu dia grip ke arah anti-clockwise. Ini menunjukkan arah anti-clockwise. Dan ibu jari itu pointed ke arah atas. So ini adalah arah angular velocity, omega. Dan kalau kita buat grip ke bawah ataupun tadi apa? Tadi adalah anti-clockwise.
Now kalau clockwise, betul lah. So ini akan clockwise lah. So ini clockwise. Ibu jari kita pointed downward, ke arah inilah, ke arah ini. So ini adalah kita punya direction of omega, angular velocity. Okay, this is the example. Kita go through nanti. Example ni senang sahaja. Solution dah bagi kat situ. Diver makes assume, nanti kita tengok go through nanti later kemudian. So kita pergi dulu pada angular, next angular acceleration. Tadi kita dah belajar mengenai angular angular displacement, kita dah belajar angular velocity. Now adalah angular acceleration, alpha. So average angular acceleration, alpha AV, average, is defined as the rate of change of angular velocity. Ini pun sama sahaja. Kita belajar dalam linear acceleration adalah rate of change of velocity. Tapi sekarang kita tukarkan sahaja angular acceleration is defined as rate of change of angular velocity. Itu sahaja, very simple. Okay, next instantaneous. Tambahkan saja perkataan instantaneous. Ini pun sama, lebih kepada proses differentiation. So alpha ialah vector quantity, unitnya pula adalah radian per second. So radian tu masih ada, tapi kalau nanosecond mark negatif tu, kalau linear adalah ms negatif tu kan. Tapi untuk angular, radian second negatif tu lah. Note ke bawah sini, if the angular acceleration alpha is positive, then the angular velocity omega is increasing. If the angular acceleration alpha is negative, then the angular velocity omega is decreasing. Logik lah. Direction of the angular acceleration adalah same as omega. Directionnya sama sahaja dengan omega, angular velocity lah. So if the rotation is slowing down, alpha and omega have the opposite direction. So ini kalau dia nak slowing down. Sebab nak slowing down, dia mesti nak kena oppose lah. Kita nak melawan. So dia punya alpha akan oppose dengan direction of omega. Okay, ini example. Ini solution dia. Lagi tak? Okay, now let's take a look the relationship between linear velocity v and angular velocity omega. Ini apa yang cikgu cakap tadilah sebelum ni. So tengok formula v equals to ds over dt and s equals to r theta. So you sub s into this formula and then r equals to d, jadi v equals to r d theta over dt. So ini adalah omega. So kita akan dapat v equals to r omega lah. Then the direction of the linear velocity always tangent to the circular path. Every particle has the same angular speed, but the tangential speed is not the same because the radius of the circle r is changing depend on the position of the particle. So nilai v nya sama, tetapi direction nya tak samalah, berubah-ubah lah. So now relationship pula antara linear acceleration dan juga angular acceleration. So a equals to dv over dt, v equals to r omega, substitute v, so dapat a equals to r d omega over dt, dan d omega over dt adalah alpha. So dapatlah a equals to r alpha. Ini dia punya derivation lah, macam mana boleh dapat formula ni. A equals to r alpha. Okay, now ini apa yang cikgu cakap tadi at the early of my teaching. So s theta, u omega. Note v final velocity omega, a acceleration alpha, t time t juga. Ini pula adalah 3 formula, dia tambah satu lagi yang bawah kat sini,
dalam table ni shows 4 formulas lah yang bentuk linear motion in this form dan juga rotational motion in this form. Ini pun tadi cikgu dah tunjuk So example 4, example 5, we are done actually. So we are done. Example sahaja semua ni sampai habis. Okey, itu sahaja. Very simple kan? Dia adalah pasal kinematik sahaja. So nanti kita tengok example 4 kat sini. Okey, sebelum tu summary. So mengenai kinematics, so dia melibatkan melibatkan displacement, melibatkan initial speed, melibatkan final speed, melibatkan acceleration dan juga time. So dia punya ni adalah theta, bentuk dalam angular. So ni adalah initial angular speed, final angular velocity, bukan speed, velocity. Ni adalah angular acceleration dan time, masih time lah. Dan formula yang relate kan antara ni adalah relate kan antara linear dan juga angular. So ini akan jadi S tambah R je sebenarnya, R theta. So ini U dengan V sama lah form dia. Biasanya tukar ni jadi omega naught je. V sama dengan R omega, A sama dengan R alpha. T tak adalah TT. So ini formula yang shows the relationship between linear and angular. Dan juga 3 formula yang utama. For linear, S equals to UT plus half AT square. So dalam bentuk angular akan jadi theta equals to omega naught T plus half alpha T square. Yang ni pula adalah V. V equals to U plus AT dan V square equals to U square plus 2AS. So ini corresponding dia dalam bentuk angular rotational motion adalah omega equals to omega naught plus alpha T. Dan sini omega square equals to omega naught square plus 2 alpha theta. So ini sahaja apa yang kita belajar dalam subtopik ini. Dalam topik ini. Ini je summary dia. And then awak kena tahu dia punya itulah definition secara tepat lah. Maksud semua tu theta, omega, alpha tu. Okay, now let's take a look at this example. Example 4. A car is travelling with the velocity. So dia kata travelling with the velocity on a straight horizontal highway. The wheels of the car has a radius of 48 cm. Baca betul-betul, tengok unitnya betul-betul. Inilah R, unit centimeter. If the car then speeds up with an acceleration of 2 ms negative 2, so inilah dia punya acceleration for 5 seconds. Calculate the number of revolutions of the wheels during this period. So nak cari apa ni? Number of revolution ni adalah theta kan, nak cari theta. Tapi bukan theta dalam unit radian. Dia nak cari theta dalam unit revolution. So first awak kena cari theta dalam unit radian dahulu. So kat sini the initial angular velocity. So U sama dengan R omega. So kat sini nak cari apa? Nak cari theta kan. So nak cari theta nak guna formula apa ni? So kat sini we have 3 formulas. Dia menggunakan formula triangular. Okey, dia nak cari theta kan. So kat sini theta antara dua ni je lah, formula ini ataupun formula yang kat sini. Tapi
tapi dia bagi dia tak bagi kita dia punya final velocity. So yang dia bagi tu adalah initial velocity sahaja. So kita kena guna formula yang pertama ni lah. So nak cari theta, so awak kena cari dahulu omega naught, awak kena cari dahulu alpha. So awak kena tukar segala information yang dia beri ini dalam bentuk linear kan. Dia bagi ni semua dalam bentuk linear. Ini linear, ini linear, ini pun linear. So tukar dahulu dalam bentuk angular. So U sama dengan R omega naught, U adalah 17, R adalah 0.48 omega naught. So omega naught equals to 35.4 radian per second. Dan A sama dengan R alpha, A dah bagi 2, R 0.48, alpha is 4.17 radian second negative 2. Okay, now next buat apa? Masukkan dalam formula theta. Theta equals to omega naught T plus half alpha T square. Masukkan semua nilai. So, dapat theta equals to 229 radian. Unit radian. So, tapi dalam soalan, dia minta dalam unit revolution. So, kita tahu satu rotation adalah 2 pi. 2 pi radian. So, kita nak cari dia punya revolution 229 bahagi dengan 2 pi je lah. So, 229 bahagi dengan 2 pi. So, dapatlah 36.5 revolution. Ini baru tamat sampai sini. Boleh Dia minta number of revolution. Theta kalau awak kira unitnya radian. So, satu revolution bersama dengan 2 pi. So, 2 pi radian. So, 229 bahagilah dengan 2 pi, dapatlah jumlah revolutionnya. Okay, next B nak cari the angular speed after 5 seconds. So, maksudnya ini adalah nak cari angular speed adalah nilai lah. Nilai omega, final omega ni. Sebab, kenapa cakap kata final? Sebab selepas 5 saat. So, lepas 5 saat, berapa dia punya angular speed? So, itu adalah final angular speed dia lah. So, dekat sini, guna formula yang simple ni. Omega equals to omega naught plus alpha T. Omega naught dah kira tadi. Alpha pun dah kira. T adalah 5 second. So, dapat omega sama dengan 56.3 radian per second. Itu sahaja. Dia tambah extra work, which is awak kena tukar dahulu segala information linear kepada rotational. Itu sahaja. Yang lain semuanya awak dah expert dah ni. Ini semuanya berkaitan dengan topik 2. Cuma dalam bentuk rotational sahaja. Okey, sampai itu sahaja je lah. Example seterusnya nanti kalau ada sebarang soalan boleh tanya dalam kelas Okey, itu sahaja. Thank you for lend me your ears. And cikgu harap semasa awak belajar ni, awak buka juga nota lah. Dan sama juga macam hari tu, cikgu nak sebelum awak keluar, sebelum awak hand in lah, kena turn in dalam GC tu kan, hantar exit ticket sama ada feedback ataupun sebarang persoalan lah. So, itu sahaja. Thank you for listening and have a nice day. Assalamualaikum.